Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam kepada anda semua. This is a very short video yang telah saya buat. Saya buat short video ni untuk Cik Puan Zehan ni, ibu kepada Ashikin Muhammad Noor. Oleh kerana semalam saya telah hantar ikan terubu asin dan inilah caranya untuk membuatnya. Dan saya harap pembantu di rumah tu boleh buat dengan cara yang sungguh simple ni. It's just only a short video. So this is a very short video for Madam Zehan, the mother to the daughter is Ashikin Muhammad Noor, and this is a special dedication for her because I've already sent her the salted fish terubu to her place yesterday, and I hope she will enjoy this cooking. I'm surprised to see of the condition she was, so that is why I've made this special video for the for her to get someone to make for her this dish. Yeah, saya telah rasa sungguh sebab semalam bila saya datang jadi saya buatkan video kecil ni untuk anda Cik Puan Zehan, walaupun anda tidak dapat melihatnya, tapi anda boleh dengar apa yang saya cakap, dan saya harap pembantu rumah tu akan boleh buatlah cara yang saya telah buat ni. Jadi saya harap anda enjoy. Di dalam video itu, ikan terubuk tu saya dah goreng dulu saya dah basuh bersih-bersih. Lepas tu saya dah hilangkan dia punya rasa garam tu, oleh kerana bila dia sampai daripada Sarawak tu, dia dibalutkan lagi dengan garam kerana dia nak sustain nak kasih mempertahankan di dalam parcel tu, dan cuci dulu bersih-bersih sebelum digoreng so Puan Zehan, saya harap anda akan terhibur dengan video ini. Tak banyak, tapi sikit saja. Lepas tu saya ada tamu yang datang khas datang ke rumah saya dengan langkah kanan makan mie soto. Okay, so I hope you will enjoy the show, Cik Puan Zehan and Ashikin too. Alright, so I see you another time. Alright, bye bye. Take care. Do take care and jaga diri, makan ubat ni. Alright, bye. Rubuk goreng garing-garing dan bahan-bahannya bawang putih, lada merah, lada hijau dan tomato dihiris, kicap manis masuri, garam dan gula. Panaskan minyak, kuniskan semua barang. Kuniskan semua. Garam sikit. Gula sikit. Sugar. Tambah air, kurang water. Kicap manis 2 sudu besar. Tuangkan semua ni ke dalam atas ikan yang telah digoreng. Tu dia. Makan malam, amboi. Cik Ramona, kita makan soto soto ayam. Datang jamuan hari raya, ni dia ikan terubuk masak kicap my style. Main soto. Soto bagedelo. Main hentam aja masak ni, tak tahu apa rasa dia. Ini didedikasi kepada Cik Zina apa? Putri apa untuk awak lah. Semalam saya hantar ikan terubuk kan. Okay, bye. Tak boleh bye, dia nak tengok aku makan, mampus. Makan. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Makan gemuk ayam. Dah lama tak jumpa Kak Amy. Dah 2-3 bulan. Air raya lah ni. Sambil-sambil lah kan. Lepas kerja, kena tak solid. Tak kuasa lah nak bersolek, nak makan. Siapalah nak pergi solek.
Okey, ni masakan malam. Aku suka gorengan kulit dia. Kalau nak masak sambal-sambal, baru aku pek kulit lah. Aduh, panas-panas. Makan Cik Zee. Ya. Kak Emi soto, marvelous. Ikan terubuk Sarawak ni, aduh. Membuka selera. Tak pula. Kau rasa dengar? Kau pek kasi kat sini. Ikan masin ya? Ikan masin. Kulit ni ya? Ikan terubuk Sarawak eh. Diimport dari Sarawak. Dan sekarang order online dah sampai. Oh. Ya? Aku order online lah ni. Kuah dia, kuah dia. Kuah kicap dia. Kuah kicap ya. Ini kuah kicap dia. I rasa ya. Campak-campak. Walaupun campak-campak eh. Tapi dia ada rasa tau. Belum lagi saya mencari campak-campak. Oh wow. Semua main campak tu campak lah eh. Campak-campak yang minyak kuali jatuh sudah lah. Alamak. Okay, bye.